اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم. في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. أفبهذا الحديث. أفبها همزة استفهام ingkar ingkar. Ini biarpun apa? Asal hamzah ni istifham, makna bahasa Melayu disebut apa? Tanda tanya apa? Adakah itu huruf, kita punya huruf apa tu? Apa huruf soal kah? Itu tanda itu yang apa? Pertanyaan. Okey. Afabiha, maka adakah? Hamzah sini kita punya hamzah istifham. Tapi istifham ni istifham untuk mengingkari. Makna macam kita sebut begini. Kau tak faham lagi? Adakah kau tak faham lagi? Bukan kita tanya kau faham tidak? Itu tanda apa tu? Kita marah dia tak faham, tak faham. Dia panggil hamzah istifham istingkari. Afa bihadzal hadithi antum mudhinun. Maka adakah dengan hadza? Hadza ni ismun isyarat. Ismul isyarat. Hadithi dia apa? I'rab jadi apa tu? Afa bihadzal hadithi. Sebab tu dia apa? Badal daripada hadza. Hadza ni mubdal minhu. Hadza ba badal. Afa bihadzal hadith. Sebab hadza tu tempat dia apa? Majrur dengan apa? Dengan ba. Jadi hadis pun kena majrur. Sebab apa? Badal ni pada tawabi'. Macam apa? Sifat dengan mausuf. Macam apa? Ba badal. Taukid. Semua tu kita panggil tawabi'. Okey. Dia ikut baris sebelum dia. Afa bihadzal hadithi antum mudhinun. Maka adakah dengan ini hadis? Mana hadis tu apa? Quran inilah. Mana cerita daripada Allah. Hadis asalnya hadis apa? Hadis ni cerita. Hadis ni apa cerita? Haddatha. Hadis cerita.
Adakah dengan cerita daripada Allah ini? Adakah dengan cerita daripada Allah ini? Nah, tapi kalau apa? Kalau hadis, uruf kita, hadis ni merujuk pada apa? Merujuk pada apa? Ma usnida ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn, apa yang disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min qaulin daripada perkataan, aw fi'lin ataupun perbuatan, aw taqririn ataupun pengakuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu makna benda tu hadis ataupun sunnah. Okey. Afa bihadzal hadits antum mudhinun, maka adakah dengan hadis ini, cerita ini, antum kamu, ayyuhal musyrikun, wahai orang musyrikun, ayyuhal kafirun, wahai orang kafir, mudhinun. Okey, mudhinun kalau ulama tafsirkan apa? Mudhinun ni ulama tafsirkan mukadzibun, kamu dustakan, kamu ingkarkan. Okey. Tapi cuba tengoklah, itu tafsir ulama. Okey, sebenarnya duhni ni kalau ulama luah dia tafsir, dia mendalam lagi. Apa makna duhnun? Apa duhnun? Okey, apa? Wa syajaratan tambutu bit-turi sainai, tambutu wa syajaratan takhruju min turi sainai tambu. Yalla fi qad hafizta hadha surah. Wa syajaratan takhruju min turi sainai tambutu bid-duhni wa sibghil lil akilin. Wa syajaratan takhruju min turi sainai, dan pokok syajaratan takhruju min turi sainai, yang keluar daripada Sina, gunung Sina, turi sainai. Tambutu bid-duhni, dia tumbuh dengan duhni. Apa duhun? Minyak lemak. Tu duhun. Asalnya minyak. Okey, bid-duhni. Sebab tu duhun ni lemak, minyak. Wasibghil lil akilin, dan untuk kamu celup, untuk sebagai orang makan. Sebab tu orang Arab dia makan roti celup dengan minyak zaitun. Allah sebut wasibghil lil akilin, sebagai pencelup untuk orang makan. Dia celup roti dengan apa? Minyak zaitun. Itulah minyak yang terbaik di dunia, minyak zaitun. Jadi duhun ni apa? Okey, dia kita duhun ni, dia lemak. Duhun asal kata dahana yadhunu. Sebab tu kita sebut macam kita nak berpura-pura. Mupura-pura maksudnya lil mudahana. Okey, lil mudahana. Sebab tu okey, kalau ulama bahas dalam kitab fiqh, cuba sebut. Sekarang okey, Christmas sekarang kan, apa hukum orang Islam? Orang Islam mengucapkan selamat hari Christmas ataupun selamat hari Natal. Merry Christmas, selamat hari Natal kepada orang bukan Islam. Apa hukum dia? Okey. Haram ijma' ulama, haram. Mana ulama yang muktabarin? Mana ulama al-muktabarin dalam kitab-kitab dari mazhab Abu Hanifah, mazhab Abu Hanifah, mazhab Imam Malik, mazhab Imam Ahmad, mazhab Imam Syafi'i. Ijma' ulama. Kalau siapa kata ada ulama benarkan, sila bawa. Ijma' perkataan ulama. Ijma' perkataan ulama haram. Tahniatil kuffar fi a'yadihim. Haram memberi tahniah, mengucapkan selamat kepada orang kafir pada perayaan mereka. Keharaman ni ijma'. Keharaman ni adalah ijma' ulama haram. Cuma ulama berbezanya, berselisih pendapat, adakah perbuatan tersebut membatalkan syahadah ataupun tidak.
Adakah mengucapkan itu membatalkan syahadah ataupun tidak? Itu khilaf dia. Itu khilaf. Setengah ulama dia kata membatalkan syahadah. Okey. Setengah ulama membatalkan syahadah. Sehingga salah seorang ulama Abu Hanifah, salah orang nama Abu Hanifah, sewaktu dalam Subulus Salam ada tu. Dalam Subulus Salam, dalam kitab Subulus Salam, dia kata apa? Ibarat dia bukan begini. Okey. Man ahda li jarihi majusiyyin fi nayruzihim ta'ziman li hadzal yawm baydatan fa ana bari'un minhu wa huwa bari'un minni. Sesiapa yang menghadiahkan sebiji telur saja kepada jirannya beragama Majusi, Majusi. Okey. Sebiji telur saja. Fi Nairuzihim, hari Nairuz mereka. Nairuz ni hari awal tahun orang Parsi, seperti tahun baru Cina, awal tahun orang Cina. Fi Nairuzihim, pada hari Nairuz mereka, faqat fa ana bari'un minhu ta'ziman, kerana untuk membesarkan hari tersebut, untuk meraihkan hari tersebut. Fa ana bari'un minhu, aku berlepas diri padanya, dia berlepas diri padaku. Maknanya dia bukan lagi Islam. Faham tu? Sebab apa? Tapi mazhab Syafi'i lembut sikit situ. Mazhab Imam Syafi'i dia kata apa? Dia kata hukumnya hanyalah hukum dia haram. Tetapi wajib pemerintah bagi takzir. Wa yu'adzirul imam, dalam Mughni Mustad ada. Dalam Mughni Mustad sebut tu. Wa yu'adzirul imam man yuhanni'ul az-zimmiyina fi aqyadihim. Imam hendaklah menjatuhkan hukuman takzir bagi orang Islam yang mengucapkan tahniah kepada orang kafir zimmi. Mereka kafir zimmi, orang kafir yang hidup dalam negara Islam. Fi a'yadihim, pada hari perayaan mereka. Imam kena bagi hukum takzir. Okey. Yang kata kafir, siapa yang ucapkan batal syahadah dia. Sebab apa dia kata? Atas kaedah apa? Ar-ridha bil kufri kufrun, war-ridha bil fisqi fisqun. Ridha dengan kekafiran, hukum dia kafir. Ridha dengan kefasikan, hukum dia fasik. Dia kata apa? Sebab apa? Perayaan ini, sambutan perayaan merupakan kemuncak kegembiraan dalam beragama. Perayaan merupakan kemuncak kegembiraan dalam beragama. Faham tak? Okey, si Ahmad ni solat 5 waktu tidak. Solat Jumaat pun 3 minggu sekali dia pergi. Takut jadi kafir. 3 kali betul-betul. Okey. Subuh pagi raya pun dia tak solat. Sebab apa? Malam sibuk bertakbir, bangun lewat. Subuh pagi raya pun dia tak solat. Tapi hari raya dia depan sekali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Depan sekali. Subuh tak solat, Aisyah semalam tak solat pun. Oi, nah kau ni lagi juga. Takbir kau pun di depan. Hari raya kau pun di depan. Solat tak pun. Islam juga pak aku. Oh no, Islam juga pak aku. Makna dia terasa terikatannya dengan agama. Sebab kegembiraan dalam agama ni pak. Perayaan ni kegembiraan dalam beragama. Aid. Sebab tu Aid. Mana Aid? La'aidus surur, li'audatis surur. Kembalinya kegembiraan. Sebab kita beragama, itulah kegembiraan kita. Faham tak? Jadi dia mana? Bukan apa? Sebahagian agama dan dia kegembiraan dalam beragama. Faham tak? Jadi si John ni dalam ladang sawit tak pernahlah dikeluar hari Ahad tu. Hari Ahad tu diminum saja.
Sebab cuti kan. Minum sabung ayam. Tapi hari Christmas dia pergi gereja juga kan. Hari Christmas dia pergi gereja juga sebab apa? Sebab dia rasa terikatan dia dengan agama Kristian. Faham tak? Ini beragama. Sebab perayaan ini sebahagian daripada agama. Jadi kau pergi ucap tahniah, selamat, pergi sama-sama raikan, berarti apa? Kau reda dengan agama mereka. Sedangkan kita faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah. Kewajipan kita menolak semua kekufuran. Kita mengingkari semua kekufuran dan kita beriman dengan Allah. Sebab tu dia kata tak boleh ucap. Sebab kita masuk Islam pun dengan syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Kita tolak semua kebenaran. Kita nafikan, kita ingkar selain Tuhan dan Allah. Tiba-tiba kita ucap tahniah, orang mentigakan Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Semua Rasulullah bawa tu benar. Tiba-tiba kita apa? Kita meraihkan orang yang menolak apa? Kerasulan Rasulullah. Faham tu? Jelas kan? Sebab tu dia kata sini kafir. Dia kata hukum dia murtad. Tapi mazhab Imam Syafi'i lembut sikit. Mazhab Imam Syafi'i lembut. Dia kata kita tak sampai peringkat menghukum terkeluar daripada Islam. Kita tak hukum murtad. Sebab apa dia kata? Masalah iman ni masalah hati. Masalah hati. Sebab dia mungkin waktu dia ucap Merry Christmas tu, mungkin hanya sekadar untuk mengambil hati. Sebab tu dia lil mujamalah wal mudahanah. Untuk dia mujamalah saja. Untuk saja ambil hati jiran dia. Untuk saja nak apa? Nak bagi senang hati jiran dia yang bukan Islam. Sebab waktu hari raya jiran dia hantar hadiah. Jadi dia balas balik lil mudahanah. Untuk apa? Untuk bagi senang hati jiran dia. Mudahanah. Jadi dia kata sebab tu kita tak hukum sampai peringkat terkeluar daripada Islam. Cuma kita hukum haram, dosa besar, dan wajib apa? Wajib imam bagi hukuman. Tapi sekarang pemerintah pun sudah diucap apa? Macam mana? Sebab zaman kita bukan lagi zaman khilafah. Zaman apa? Zaman Jababirah. Tunggu datang zaman Imam Mahdi untuk laksana balik hukuman ni. Zaman sekarang terhenti semua syariat Islam. Terhenti semua syariat Islam dalam bab pemerintahan. Zaman apa? Zaman Jababirah. Kita tunggu zaman siapa? Zaman Imam Mahdi. Sebab tu ingat, ulama khilaf adakah membatalkan iman atau tidak. Itu saja. Bukan harus mengucap apa? Mengucap selamat hari Natal. Bahkan Imam Malik kata, pada hari perayaan mereka, jauhilah tempat-tempat mereka berkumpul. Jangan kamu dekat tempat-tempat mereka berkumpul. Jauhilah perhimpunan mereka. Jauhilah keramaian mereka. Sebab hari tersebut, hari Allah sangat murka kepada mereka. Takadus samawati fattarna wa tanshaqqul ard. Okey. Wa tanshaqqul ard wa takhirrul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Takadus samawati wa tafattarna. Hampir-hampir langit terbelah. Wa tanshaqqul ard. Bumi juga terbelah. Terbuka bumi ini. Wa takhirrul jibalu hadda. Dan gunung hampir-hampir runtuh. An da'u lirrahmani walada. Apabila mereka mendakwa Allah ada anak. Hampir-hampir. Sebab tu dia kata hari itu, sebab mereka bergembira dengan kafir mereka, Allah sangat murka pada mereka. Jadi jangan kamu dekat. Sebab hari itu dekatnya bala Allah dengan mereka. Sebab tu hari tersebut dekatnya bala Allah dengan mereka. Sebab Allah sebut hampir-hampir yatafattar. Langit itu terbelah, terpecah. Tansyaqul ard, terkoyak bumi ini. Wa takhirrul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Surah Rahman ke? Taha. Hafiz. Surah Maryam. Surah Maryam. Hampir-hampir itu. Sebab tu ingat ya, jangan ni. Jangan peduli sekarang ni. Sekarang fatwa. Semua sekarang fatwa ganjil-ganjil. Sebab tu dia kata fatwa ganjil-ganjil. Sebab tu yaj'alu mawadhi'il ijma' khilaf.
Mereka menjadikan suatu persepakatan ulama dulu, datang zaman sekarang khilaf balik. Jadi khilaf balik. Sedangkan benda tu ijma'. Cuma khilaf mereka adakah membatalkan syahadah ataupun tidak. Ingat ya. Jangan pandai-pandai. Kita jaga iman kita. Sebab Rasulullah sebut akhir zaman ni apa? Satatil fitan ka qita'il laili muzlim, akan datang kekacauan dalam agama bagaikan gumpulan malam yang gelap gelita. Yusbihur rajulu mu'minan, pagi dia beriman, wa yumsi kafiran, petang jadi kafir balik. Wa yumsi mu'minan, petang dia beriman. Wa yusbihu, datang pagi esok, wa yusbihu kafiran, pagi esok jadi kafir balik. Yabi'u dinahu, dia sanggup gadaikan agamanya. Dia tak peduli, dia anggap remeh agamanya. Dia ingat syariat agama remeh. Dia ingat peraturan Al-Quran, hadis Rasul remeh. Yabi'u dinahu, dia gadaikan agamanya bi'aradin minad dunya, dengan apa? Sedikit kesenangan daripada dunia. Jaga kita iman kita. Jaga iman kita, sayang iman kita. Jangan buat apa? Biarpun khilaf, tapi dua-dua hukum haram. Cuma Abu Hanifah kata mazhab, sebahagian ulama Abu Hanifah dia kata apa? Keluar daripada Islam, murtad. Jaga tu. Okey. Jadi kita balik ni. Afa bihadzal hadits antum mudhinun. Itu kadang-kadang ustaz berheran juga. Nanti tak lama lagi tahun baru Cina. Yang ustaz peliknya, betul-betul ustaz pelik, tahun baru Cina, dia kata harus, okey, hari Natal ada juga, ada setengah, dua-dua boleh. Mengucap hari Natal boleh, tahun baru Cina itu mazhab semua boleh. Itu mazhab Malaysia boleh. Okey, mazhab tu biarlah mazhab karut tu. Satu lagi mazhab karut juga ni. Mazhab karut juga. Dia kata hari Natal tak boleh. Sebab itu perayaan agama. Tapi dia kata ucap selamat tahun baru Cina gongsi pak cai okey, selamat tahun baru Cina, dia kata boleh. Sebab itu perayaan kebudayaan. Ini pun mazhab boleh tak boleh. Ini pun mazhab karut juga. Ini pun mazhab karut juga. Sebab apa karut? Cuba tengok. Tahun baru Cina, okey. Orang Cina. Tahun baru Cina makna perayaan khusus untuk orang Cina. Tapi dalam tahun dia ada apa? Tahun anjing, tahun babi, tahun harimau, tahun tikus, tahun ayam jantan. Ya kan? Dia adakan tahun dia kan? Apa makna di sebalik tahun ni? Kalau tahun harimau ni panas. Kalau tahun babi ni bagus, subur, sebab babi beranak banyak. Dia ada simbolik dia. Mana tahun itu tahu sudah nasib pada tahun tu. Ini bertentang Islam atau tidak? Bertentang atau tidak? Bertentang dengan Islam atau tidak? Islam terima budaya. Islam okey. Kau nak makan sinalak, makanlah. Halal. Kau nak makan putu, makanlah. Kau nak makan buras, makanlah. Budaya kau makan buras, makanlah. Hari raya buat buras, buatlah. Tak ada masalah. Tak kata bid'ah tu. Okey. Makanlah, tak ada masalah. Makan masak paliku, kan masak lekuk, kan masaklah hari raya. Tak ada masalah tu. Sebab itu budaya. Bertentang Islam itu tidak? Tidak. Tapi kalau budaya tadi bertentang dengan Islam, tahun baru Cina tahun apa? Tahun babi. Makna tahun ni kesuburan, kemakmuran. Sedangkan kita Allah sebut dalam akidah kita, la tadri nafsum madza taksibu ghada. Tidak ada satu jiwa pun tahu apa yang dia buat esok hari. Esok pun tak tahu. Ini sepanjang tahun dia tahu sudah. Sebab tu ustaz pernah tanya dulu. Ada seorang ustaz ni. Begitulah. Dia kata tak apa. Tahun baru Cina sebab itu kebudayaan. Ustaz bagi ni lah saya sebut. Kalau kebudayaan, Islam memang benar kebudayaan. Asalkan budaya tersebut tidak bertentang dengan agama. Contoh, orang Melayu ada tak budaya? Ada tak? Pesta puja pantai. Pesta apa lagi? Okey. Apa yang sapar tu? Yang buang dalam selok tu. Mandi sapar. Buang apa? Puja pantai. Mandi sapar. Apa lagi?
Membeting padi, macam-macam budaya kita. Semuanya kita tinggalkan. Ulama fatwa haram, majlis fatwa haram menyambut pesta puja pantai. Jadi kita itu budaya saja. Apa masalahnya? Kalau kita kata itu budaya saja, apa masalah? Ya, memang budaya, tapi dia bertentang percaya kepada semangat laut dalam membawa kemakmuran di laut. Faham tak? Jadi apa bezanya dengan tahun baru Cina, dengan pesta puja pantai? Untuk orang Melayu kamu kata haram, untuk orang Cina kamu kata boleh. Faham tak? Untuk orang Melayu pesta puja pantai, mandi safar haram, syirik, bid'ah. Habis tahun baru Cina tak syirik ah? Mana tahu ni membawa kemakmuran. Sedangkan Allah sebut la tadri madza, la tadri nafsum madza taksibu ghada. Tidak ada satu jiwa pun tahu apa dia buat esok hari. Okey, non muslim Cina nak rayakan terpulang pada dia, itu agama dia. Tapi orang Cina Islam kita kata tak boleh, sebab itu bertentangan Islam. Orang Melayu kafir nak rayakan pesta puja pantai terpulang pada dia lah, sebab dia kafir. Tapi orang Melayu Islam kita tak boleh. Faham tak? Ini Ustaz tak faham. Tahun baru Cina boleh, tapi pesta puja pantai tak boleh. Perayaan orang Melayu tak boleh, syirik. Habis tahun baru Cina tak syirik kah? Makna ada unsur apa? Peredaran matahari ini mempengaruhi kehidupan. Tahun babi, tahun apa? Tahun tikus, tahun harimau. Kan? Islam ke begitu? Boleh faham ke ni? Jadi mengapa perayaan orang Melayu semua haram, tak boleh raikan? Sebab syirik. Tapi orang Cina boleh. Sebab kita kata orang Cina non muslim terpulang pada dia, itu bukan urusan kita, agama dia. Tapi orang Cina Islam kita haram mereka sambut tahun baru. Orang Melayu Islam kita kata apa? Haram pergi sambut pesta puja pantai, mandi safar, haram. Ada syirik di situ. Tapi orang Melayu kafir, kamu punya kamu macam orang Melayu Bali. Orang Melayu Bali, kamu punya hal, itu agama kamu. Lakum dinukum waliyadi. Jelas tu? Okey, ini kena faham itu. Agama ni bayar bagi faham. Okey. Okey, sebab tu kita jemput mudah. Sebab benda ni ulama telah jelaskan dulu. Mengapa kita kaburkan balik? Mengapa kita jadikan benda tu apa? Macam apa? Khilaf. Tak ada apa tu. Benda ni sebenarnya ulama mesti pendapat. Sebagai ulama mana? Ulama mana? Nak rujuk pada ulama UAE ya, yang menjalinkan persahabatan dengan Israel tu. Okey, sebab tu kita ambil ulama al-mu'tabarin, ulama muktabar. Sebab tu tengok. Abdullah Mas'ud sebut apa? La yadhalun nas bi khairin idza ma atahum ilmuhum min qibali akabirihim. Umat ini akan selamat dalam agamanya, baik dalam agamanya, sejahtera dalam agamanya, idza ma atahum, selagi mana agama yang mereka amalkan ini, hukum hakam mereka pegang ini, hakam mereka laksanakan ini, min qibali akabirihim, daripada golongan besar mereka, ulama muktabar, ulama yang kita percayai agama mereka. Apabila mereka keluar fatwa, tidak ada kepentingan dunia. Tidak ada kepentingan dunia langsung. Semata-mata takut kepada Allah. Jelas ya? Okey. Afa bihadzal hadits antum mudhinun. Kamu mudhinun. Mana mudhinun ni? Licin luar, kental dalam. Faham tak? Okey, betul Quran ni. Dengar. Setengah ulama tafsirkan, dia kata mudhinun ni zahir dia tunjuk dia setuju dengan Quran, tapi batinnya tolak Al-Quran. Contoh macam mana? Setengah ulama tafsir, mudhinun ni duhun. Atasnya berminyak lembut, bawahnya kental lemak. Duhnun. Begini. Contoh begini. Memang hukum Quran ni baik. Hukum Quran ni baik, syariat Quran baik, sunnah Nabi baik. Tapi itulah mudhinun. Faham tak? Tapi kena fahamlah kita ni. Tapi itu mudhinunnya. Faham tak? Quran ni memang betul baik, syariat Quran baik, syariat Islam ni baik. Itulah yang terbaik, rahmatan lil alamin. Sunnah Nabi ni baik, rahmatan lil alamin memang baik. Tapi kita kena fahamlah, kita sekarang tapi itu mudhinun. Licin atas, kental dah dalam. Makna benar di luar, ingkar di dalam. Nak jaga. Sebab tu setengah ulama tafsir kita mudhinun ni, dia kata apa?
alladhi yalidu janibu liyukhfi kufrahu. Dia tunjuk suara kata dia terima, tapi hakikat dia menolak. Faham tu? Mudhinun. Licin di luar, kental di dalam. Okey. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Okey, fi'il ja'ala, dhanna. Semuanya memerlukan berapa maf'ul? 2 maf'ul. Dhanantu wa khiltu wa ja'altu. Dhanantu abdul basiri hafizan. Dhanantu hafizan zakiyya. Dia perlukan 2 maf'ulun bih. Wa taj'aluna rizqakum, kamu menjadikan rezeki kamu maf'ulun awal. Annakum tukadzibun, sesungguhnya kamu mendustakan. Jumlah inna wa ismahu wa khabaruhu fi mahli fi mahli nasbir maf'ul sani, ay taj'aluna rizqakum takdzibikum. Makna kamu balas nikmat Allah, tumbuh-tumbuhan, air, nikmat dia ciptakan kamu, daripada kamu tidak ada apa-apa pun. Nikmat air dia berikan kepada kamu, nikmat tumbuhan, buah-buahan. Bahkan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu hitung nikmat Allah, la tuhsuha, nescaya kamu tak dapat hitung, tak mampu hitung. Berapa banyak nikmat nak hitung ni? Nikmat pergerakan darah dalam badan, nikmat denyutan jantung, nikmat kita tarik nafas, keluar nafas, nikmat oksigen, tarik nafas, keluar oksigen. Apa? Hembus nafas apa? Karbon dioksida. Okey. Semua tu nikmat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau Allah ganti oksigen semua, karbon semua, nah, mampus kita. Macam apa? Mampus kita. Mati apa? Terkapar kita. Allah jadikan oksigen ni semua sebagai karbon dioksida. Nah, sekejap saja menggelepar sudah macam ayam. Mati berkaparan. Faham tu? Wa taj'aluna rizqakum, adakah kamu balas nikmat Allah dengan kamu dustakan dia? Kamu abaikan syariat dia? Beginilah kita hamba. Beginikah cara kita balas nikmat Allah? Faham tu? Allah tuju pada orang kafir, tapi peringatan untuk kita. Berapa banyak rezeki yang Allah bagi kan? Adakah kamu balas dengan apa? Dengan kamu mendustakan ayat-ayat Allah. Wa taj'alu rizqakum takdzibakum. Kamu jadikan rezeki kamu balas rezeki yang Allah rezeki pada kamu dengan cara kamu mendustakan ayatnya. Semoga apa? Sebab tu macam mana tu? Ingat ya doa apa? Kita doa tanam pokok hari tu. Apa doa dia? Tengok. Macam mana? Kita sebut wa bi ni'amika minasyakirin wa bi alaika minadzakirin. Dan kami ya Allah bi ni'amika, dengan nikmat engkau ya Allah bersyukur. Syukur kami bukan sekadar dengan lidah alhamdulillah, bahkan syukur kami dengan perbuatan kami, dan kami sujud pada engkau ya Allah, kami rukuk pada engkau ya, dan juga dengan hati kami ya Allah, kami yakin semuanya pada engkau ya Allah. Faham tak? Syukur bukan sekadar dengan lidah. Syukur dengan apa? Dengan perbuatan. Lidah mengucapkan alhamdulillah. Badan kita sujud rukuk dengan penuh khusyuk sebagai seorang hamba. Hati kita terus menyerah sepenuhnya kepada Allah. Semuanya daripada Allah dan balik kepada Allah. Sebab tu waj'alna bi ni'amika minasyakirin. Jadilah kami daripada nikmat-nikmatmu ya Allah, daripada golongan yang bersyukur. Bersyukur dengan lidah, bersyukur dengan hati, bersyukur dengan perbuatan. Sebab tu Allah puji hamba dia bersyukur. Sebab Allah sebut wa qalilum min ibadiyasyakur, sedikit saja daripada hamba-Ku yang bersyukur. Allah sebut wa qalilum min ibadiyasyakur, sedikit saja daripada hamba-Ku yang bersyukur. Jadi kita mohon pada Allah, jadikan kita daripada golongan sedikit ini.
Kita mohon pada Allah, dia jadikan kita pada golongan sedikit ini. Sebab Allah sebut, sedikit saja hamba-Ku yang bersyukur. Okey, wallahu taala a'lam. Okey. Tengok salah ni kemarin ya. Bagaimana orang yang kehilangan barang panggil orang ramai baca Yasin? Okey. Supaya barang balik orang ambil sengsara. Okey. Mata pancing dia hilang, orang curi. Mata pancing dia hilang, orang curi. Tak. Mana balik sini. Jangan kusik dah tapi. Nah. Ini sini. Terima kasih. Okey. Bagaimana orang yang kehilangan barang panggil orang ramai baca Yasin supaya barang balik orang ambil sengsara. Curi mata pancing dia. Dia sayang betul mata pancing itu. 14 ekor ikan apa? Barukang dapat dengan mata pancing itu. Sayang dia, orang curi. Okey, apa hukum dia? Sebab tu dia kata, okey sekarang dia panggil baca Yasin. Baca Yasin ni, okey. Tujuan baca Yasin apa? Sebagai wasilah untuk doa orang tadi sengsara ataupun bagi balik. Boleh tak boleh? Soalan dia. Boleh tak boleh? Doa sebab buat zalim pada dia, curi barang dia, curi motosikal dia, curi rantai isterinya. Baca Yasin supaya orang bagi balik ataupun apa? Tak bagi balik dia sengsara. Boleh tak boleh? Harus tak harus? Hukum dia harus sebagai qisas. Sebab apa? Sebab ini dilakukan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas, ada seorang lelaki di masjid Kufah malukan dia. Sa'ad ni tak adil. Sa'ad ini tak adil. Dia tak sembahyang dia pun tak betul dengan kami. Sa'ad berdoa, ya Allah, sekali disebut ini ya Allah untuk riak, nak menunjuk-nunjuk kata dia hebat. Allahumma atil umrahu. Ya Allah, panjangkanlah umurnya. Wa atil faqrahu, panjangkanlah kepapaan dia. Wa arridhu lil fitnati, biarlah dia terjatuh dalam fitnah ya Allah. Orang yang Sa'ad bin Abi Waqqas doa tadi betul-betul jadi fakir. Kemudian apa? Jadi fakir, tua umur, syekhun kabir. Dia panjang betul umur dia. Panjang umur dia. Kemudian miskin, betul-betul fakir. Kemudian tua sudah. Tua betul sudah ni, tua bangka sudah. Dia pergi jalan, pergi mengorak perempuan-perempuan. Fit. Pergi contoh begitu, pergi kancau perawan-perawan di jalan. Orang tanya mengapa? Orang tanya mengapa kau begini? Syekhun kabir asabatni da'watu Sa'd bin Abi Waqqas. Aku ni orang tua, telah terkena doa oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Sebab tu dia kata harus, tapi dengan syarat qisas. Sebab dia buat inayah kepada kita. Dia curi barang kita. Sebab tu ittaqu da'watal mazlum, takutlah doa orang dizalimi. Fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab, karena tidak ada hijab antara dia dengan Allah. Hukum dia harus. Tapi kalau setakat mata pancing tu halal saja pak. Tapi lagi baik pak, minta Allah bagi petunjuk. Hukum dia harus tak harus? Hukum dia harus. Sebab apa? Dilakukan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Okey. Bagaimanakah cara seseorang yang berhutang melunaskan hutangnya sekiranya orang tadi berpindah sudah tiada? Kalau dia berpindah, cari pun WhatsApp, buka Facebook, cari, hubungi, semua tak jumpa sudah. Tak tahu ke mana sudah. Hilang tanpa jejak. Waris dia pun tiada, tak tahu di mana dia. Nak bayar hutang RM3.14. Sebab apa? Beli rokok seluduk, tak sempat bayar, dia lari dulu. Itu contoh. Okey, contoh saja, gurau saja ya. Jangan kecil hati ya. Gan ya, jangan kecil hati. Okey, jadi terhutang dia. Nak cari bayar tak sempat. Okey, tak sempat bayar. Tak tahu di mana orang tadi. Macam mana kita bayar? Sebab tu kita pergi tabung masjid ataupun kita sedekah anak yatim. Ya Allah, ini apa? Ini untuk orang yang aku hutang dengannya. Aku tak dapat. Nah, aku bayar sini. Aku bayar sini. Supaya dia ambil di mana? Dia ambil di akhirat. Faham tak? Dia ambil di
akhirat. Makna sedekah atas nama dia. Sebab kita cari tak jumpa sudah. Putus asa kita. Jelas ya? Boleh faham tu? Tapi macam mana dia datang balik? Mana kau hutang ku 1,000 dulu? Hutang ku 1,000. Nah, aku sedekah sudah. Tak. Sedekah tadi jadi hak milik kita sudah. Kita simpan untuk kita di akhirat. Dia tetap kita kena bayar balik. Faham tak? Sedekah tadi untuk kita. Untuk dia tetap kita kena bayar balik. Okey, jelas tak? Okey. Apa hukum solat? Okey, apa hukum solat sambil dukung anak? Hadzal mas'atu, ini masalah dia punya. Al khilafu fihi qadiman. Ini khilaf semenjak dulu lagi. Khilaf ni sejak dulu. Adakah boleh solat mendukung anak? Sebab ada hadis, kana Rasulullah yusalli wa huwa hamil Umamah binti Zainab fa idza sajada wada'a wa idza qama rafa'aha. Rasulullah SAW solat, dia dukung Umamah binti Zainab, anak Zainab, cucu dia, perempuan. Dia dukung. Fa idza sajada, dia sujud, dia letak. Dia bangun, dia dukung balik. Okey. Jadi sini menjadi perbalasan. Sebab tu kata hadzal khilaf qadiman. Khilaf ini dulu lagi. Bahkan termasuk dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi kata harus dukung anak dalam solat. Sekiranya apa? Yakin tidak ada najis. Asalkan bukan menjadi kebiasaan. Contoh sekali sekala tiba-tiba anak dia tak mau berhenti menangis. Dia angkat solat. Tapi Imam Khattabi sebagian imam lain kata tak. Sebab hadis ni khusus untuk Rasulullah. Sebab dia kata dukung anak khusus untuk Rasulullah. Sebab apa? Sebab hadis inna fis salati lasyughulun. Sesungguhnya dalam solat itu ada kesibukan. Dalam solat ini ada kesibukan. Makna kita khusyuk. Sebab tu orang bagi apa? Bagi salam, wajib kita jawab ke tidak? Tidak. Jadi kita terganggu dengan apa? Dengan anak lagi, nak letak, nanti dia menangis lagi. Nak letak semua kan? Dia kata inna fi solat syughlan. Pada solat itu ada kesibukan. Jadi kita tak boleh lagi sibuk dengan anak-anak lagi dalam solat. Okey, satu. Dia kata yang kedua, mengapa khusus? Sebab sahabat tak sabit pun Abu Bakar buat begitu, Omar buat begitu, Osman buat begitu, Ali buat begitu. Dukung anak waktu solat. Jadi fahamnya makna apa? Benda tadi khusus untuk Rasulullah. Mana dukung anak khusus untuk Rasulullah. Jadi masalahnya sekarang, mengapa jadi isu balik? Sekarang setengah tu dia nak tunjuk kata dia faham sunnah, orang yang tak tahu sunnah. Setengah sekarang golongan dia nak tunjuk kata dia faham sunnah. Okey. Apa pelik tapi benar? Pelik apa, lama sudah ulama bahas dalam kitab tu. Okey, pelik tapi benar. Solat sambil dukung anak. Okey, dia rasa benda tu baru dia tahu. Itu dia teruja betul tu. Sedangkan ulama telah bahas. Jadi dia sengaja nak buat depan orang ramai. Sebab apa? Nah, tengok. Ini sunnah ni. Faham tak? Benar je masalah sebab apa? Sebab tak sebut tadi. Sebab setengah dia kata pelik tetapi benar. Solat dukung anak. Bukan pelik. Lama sudah ulama bahas dalam kitab. Antara boleh dengan tak boleh. Tapi Ustaz kata, okey, lebih baik kita tinggalkan. Sebab sabit sekali saja Rasulullah buat. Faham tak? Sabit sekali saja. Dan Abu Bakar tak buat, Omar tak buat. Sebab apa? Kata khusus untuk Rasulullah. Sebab apa? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyani. Kerana Rasulullah keistimewaan dia, setiap detik dia ingat Allah. Jiwa dia tak lalai. Sebab dia maksum daripada kelalaian. Rasulullah terpelihara daripada kelalaian. Dia maksum. Kita bukan maksum. Jelas tu? Sebab tu saya kata, lebih baik biar pun setengah kata orang boleh. Okey, kita kata okey. Makna tambah sekarang ni nanti orang tengok apa juga ni mazhab apa ni? Wahabi ke ni? Elakkan fitnah. Memang kita kata sebab benda ni khilaf. Jelas tu ya? Okey. Tapi kalau najis batal ya. Kalau tambah budak-budak kan dengan apa? Pakai pampers dia kencing situ dukung lagi, makna kita sengaja bawa najis. Itu hukum dia batal. Okey, bolehkah solat fardu berimamkan orang solat sunat? Boleh tak boleh? Okey, syarat solat berjemaah tawafuqi nuzumi salatil ma'mum al imam. Syarat sah solat berjemaah
sama bentuk solat makmum dengan imam. Okey. Boleh solat berjemaah, solat fardu di belakang solat sunat. Imam solat tarawih, makmum solat isyak. Boleh. Yang tak boleh, makmum solat zuhur, imam solat jenazah. Faham tak? Yang tak boleh, kalau apa? Ingat ya? Ingat yang tak boleh apa? Imam solat jenazah, makmum solat zuhur. Sebab apa? Sebab tak sama bentuk solat. Jadi cukup sekat tu. Aku liqauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuriddin. Allah faqihna fid din wa al ta'wil. Allah mal kitab wa sunnat nabiy. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Handphone jatuh nanti Abili. Handphone jatuh tu. Ya Allah, man yu'azzin? Ya Allah Haikal.